Okay, pelajar hari ini saya nak bagi tahu macam mana kita nak praktis kita punya otak supaya sentiasa boleh berfikir dan berimajinasi untuk khas kita nak lukis lukisan yang melibatkan 3D. Okay, salah satu daripada latihan kita melukis adalah dengan cara kita selalu melihat objek-objek macam ni lah. Ni objek-objek dalam bentuk isometri. Okay, kenapa isometri? Sebab paksi dia 30 darjah. Paksi dia sini, okay, 30, 30. So ini nama dia paksi isometri. Okay, cara yang kedua, awak dah lihat, kemudian awak lakarkan. Okay, contohnya saya ambil lakaran mudah, lakaran mudah, lakaran paling mudah. Kemudian katakanlah saya buat lakaran mudah. Yang pertama, apa yang saya nampak dulu, saya nak buat sisi dia. Okay, sisi dia begini. Okay, ni yang paling mudah. Okay, ni paling mudah. Saya buat kotak. Ni kotak. Okay, saya buat kotak macam ni. Okay, kemudian apa lagi saya nak buat? Okay, dekat kotak tu ada lagi kotak. Ni kotak lagi. Okay, lepas tu buat lagi kotak. Dah. Siap. Kemudian yang saya tak nak tu saya padam lah. Mungkin sini padam. Okay, sambung sini. Okay, lepas tu saya cuba tengok. Kalau tengok daripada sini atas, hadapan dengan sisi. Okay, kita lukislah. Kalau kita nak tengok, katakanlah kita tengok daripada atas. Okay, katakanlah daripada atas. Daripada atas, tengok kita nampak petak. Kita tengok. Katakanlah kita nampak petak kotak ada 6. 6 macam ni. Okay. Lepas tu bergabung ada lagi dua macam ni satu. Okay, nampak tak? Saya tukar warna sekejap. Okay, saya lukis balik ni. Okay, saya nampak kotak ni daripada atas. Kemudian saya nampak kotak lagi bawah begini. Itu latihan dia. Latihan imajinasi. Okay, kemudian 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kemudian untuk pandangan hadapan pula. Untuk hadapan. Okay, hadapan. Okay. Okay, apa yang kita nak buat? Okay, ni 3, 2, 3, 4. Lepas tu 3 sampai sini. Mungkin. Okay, lepas tu ada pula yang ini. Okay, lukis balik. Okay, ni. Okay, ni ha. Tu cara dia. Okay, tu yang awak nampak. Katakanlah sampai situ je yang awak nampak. Okay, tak apa. Okay, lepas tu try lagi. Buat pandangan sisi apa yang awak nampak lagi. Okay. Okay, harapan awak rasa ni harapan awak. Okay. Ataupun ini awak rasa sisi. Suka hati awak. Okay. Awak awak cuba keluarkan apa yang awak fikirkan daripada lukisan awak ni. Okey. Ada lagi satu, katakanlah awak latih lagi awak punya otak. Okey, katakanlah saya lukis lagi yang lain. Okey, ini contoh. Okey, katakanlah awak nak lukis lagi contoh gambar. Okey, gambar ini. Okay, lepas tu ada bulat, lengkung. Okay. Pun boleh juga. Macam tu. Lepas tu, awak cuba gambarkan lah. Okay, kalau tengok daripada hadapan, okay, mungkin awak nampak ni lah. Okay. Okay saja apa yang awak rasa nampak. Itu lebih bagus daripada awak tak buat langsung. Lebih baik daripada awak tak berfikir langsung. Ni adalah cara untuk awak melatih otak awak supaya sentiasa berfikir adalah dengan sentiasa buat latihan untuk imajinasi. Awak dah buat isometri, awak lukis balik autografik. Okay, dah buat isometri autografik. Sebab kalau awak ambil objek yang sedia ada, boleh buat kalau awak nak melatih diri awak untuk membuat lukisan autografik. Sekarang awak nak melatih otak awak untuk
melukis lukisan isometri. So awak kena lukis lukisan isometri dululah. Barulah kita boleh buat lukisan yang ini. Okey. Ni dulu. Ni latihan dia. Awak kena buat lukisan ni dululah. Dah buat lukisan isometri apa saja, barulah awak gambarkan apa awak rasa. Okey, awak kena buat latihan ni hari-hari. Ambil kertas kosong, conteng-conteng-conteng. Buat. Okey, itu saja.